Action. Bilakah anak cucu aku boleh balik seorang diri di pagi raya? Sedapnya. Oh, Director. Director, kalau anak saya tak boleh balik jumpa saya, kenapa saya tak boleh pergi jumpa diorang? Nak pergi macam mana? Lah, tu apa? Itu kereta prop. Tak boleh bergerak, tahu? Ha? Ini iklan raya tau, iklan raya. Ya? Kamu bila nak... Kamu bila nak... Ah, susahnya. Kamu bila naknya... Kamu bila nak... Eh, tak ada benda lain ke aku nak tanya? Pasal kripto ke? Pasal global warming ke? Pasal mental health ke? Pasal gender inequality ke? Tak ada ke? Kahwin. Apa? Kita tak boleh ubah skrip. Ya? Ini iklan raya tau. Iklan raya. Ha? Eh, selain sini dapur, water eye ada lagi tak tempat lain? Ada. Lepas ni awak meninggal, ya? Eh? Eh? Rendang crunchy. Feel. Awak tengah nak masak resepi mak awak ni, ya? Ha? Mak awak kan dah meninggal, ya? Skrip yang cakap. Yes, more. I want more. Ah, feeling. Okey, sekarang ni keluarkan air mata sebelah kiri. Sebelah kiri saja. Satu. Jangan lap. Biar. Yes. Good. Director. Apa sah saya seorang je kena masak? Mana ada beradik lain? Aku dah rasa memang tak faham. Kita tak boleh ubah skrip ni. Ini iklan raya, tahu? Actually, Tuan Director, saya boleh masak tau. Boleh tak saya masuk dalam sini? Dari mana korang semua ni datang? Aku tak faham tu lah.